Boleh. Tapi kalau hibur orang, dia bukan haram tetap begitu. Dia kalau haram, aridi. Dia mari ke diam. Asal tidak dulu. Lepas tu, bermain tidak salah. Tapi ingat, Allah cipta kita bukan untuk bermain sahaja. Gitu juga dengan hiburan. Hiburan tidak salah. Tapi kita ni tujuannya, illa liya'budun, supaya mereka menjadi hamba-hamba aku yang soleh. Maka hamba-hamba yang soleh, bukan mesti baca Quran pagi pagi petang. Dia boleh berhibur sekejap untuk menghilangkan penat. Ini kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Kita cipta hiburan, kita kawal hiburan. Apa jua, biar lillah kerana Allah. Bila kerana Allah, macam yang kita buat malam ni, hiburan bukan benda yang haram. Nah, tapi hiburan hanyalah select. Satu benda yang di samping kehidupan kita, tidak boring, tidak terus dengan satu benda saja, maka kita dihiburkan dengan halwa telinga ataupun dengan pandangan. Maka jadilah hiburan ini kerana Allah. Bila hiburan kerana Allah, maka tak ada dosa melainkan pahala semata-mata. Wallahu'alam. Wallahu'alam. Mana lebih kurang gitar juga tadi Ustaz ke? Haa, maknanya? Tanya. Gitar sombong. Kita rasa semangat nak main gitar. Kita tengok gitar Syang Kamikaze main tadi. Kata birah tu. Gerang-gerang tengok Ustaz eh. Dah berat tu kita ok lu. Kita main kek gi. Ya yeah, Ustaz. Tapi sedap cerita kahwin tadi Ustaz tau. Oh sedap. Kau ketol lutut tu. Dah Ustaz kata bini tadi. Siapa dia menang malam? Osbong. Osbong. Tengok kau pergi kedai makan nampak. Benda Maharaja Lawak apa? Maharaja Lawak Mega. Tak, saya pergi kedai makan. Tengok benda main pula gini. Tak pelakor sikit? Tak pelakor tak. Dulu rancangan lawak jenaka dia ada kot nak rasa nak suka kot. Ni tak jadi macam ke tengok. Dah apa bodoh ni? Tapi bila kita keluar tu kelakor lah Ustaz. Tu dia, nampak. Kita keluar je kelakor mana? Dia tanya saya tadi, malam ni nak cakap KL ke cakap Terengganu? Dah kita orang Singapura kan? Kata mu nak boleh sakit mu cakap KL lah ni. Soalan seterusnya. Soalan seterusnya. Okay. Dalam satu VCD, dalam satu VCD, kuliah, Ustaz ada jawab orang perempuan tidak wajib pakai tudung. Lepas tu VCD saya sakup, tak boleh main dah. Oh, tolong jelaskan boleh ke tidak? Halo. Dalam satu VCD kuliah, Ustaz ada jawab orang perempuan tidak wajib memakai tudung. Lepas tu VCD saya sakuk tak boleh main dah. Tolong jelaskan boleh ke tidak Ustaz. Oh, dia dengar saya kata orang perempuan tak wajib pakai tudung. Lepas tu VCD lekat. Dia beli hok perut ni. Pesengang Ustaz. Ha? Pesengang ni. Dek pun perut juga kok. Memang betul lah. Banyak tempat dah saya ngajar orang puan tak wajib pakai tudung. Tak pelik. Inilah benda yang normal, tak ada pelik. Memang betul pun. Kerana orang perempuan ni wajib tutup aurat. Bukan wajib pakai tudung. Ya, faham baik. Jadi kalau pakai tudung, lo dalang saja. Dah jadi kok. Dia ni pakai tudung ni beloh lah pakai apa pakai tudung. Sebing tak? Sebing. Sebing. Sepe. Oh. Hari tu kita pergi dekat Jaya. Dia pakai tudung comel dah lah. Tudung ni tu tudung labu sikit lah. Ini turung gitu. Yalah beg kecil apa semua. Pakai baju pink. Kain hitam. Kata bagus budak ni. Muda lagi umur dalam 17-18 pakai tudung dah. Nak muka lawa pakai tudung bagus kan? Tapi bila dia sapa belakang kita pusing belakang beluh kat beha. Oh, ada nombor telefon Ustaz? Ada. Tumung kau. Kira nak potong terik sama. Pakai tudung tapi beluh beha. Ni sebab tu dah tak wajib pakai tudung, wajib tutup aurat.
Dia pakai baju kurung, pakai kain, pakai seluar, pakai blouse, rambut tak pakai tudung, tak apa. Sebab tudung kepala tu wajib. Bukan pakai tudung tu wajib. Maknanya menutup aurat. Nah, dia ambil baldi sekut buat mata sikit. Jalan, tak ada masalah. Tutup aurat tu wajib. Ha. Tu lah. Sudah. Ha. Tudung sakit boleh kot kalau nak buat gitu tak? Ha, tak ada orang suruh, tapi nak buat tak ada masalah. Jadi nak faham maknanya bukan nama tudung. Bukan nama jilbab. Bukan nama sarung. Neh, ha, waktu itu kalau pakai jubah, nah, tapi tak tutup aurat. Haram, pakai seluar tutup aurat. Pakai skirt tutup aurat. Guna pula pakai jubah tak tutup aurat. Dia pakai jubah stres ketat. Jubah tu kain stres. Jenis nipis, dah lah nipis stres pula. Nampak betul 34, 27, 60. Nah, tapi nama jubah, busana muslim, tetap haram. Kerana dua peraturan tutup aurat. Yang pertama, tak nampak tubuh. Yang kedua, bentuk ditutupi. Tapi umat Islam di Tajikistan, di utara pergunungan, perempuan dia pakai skirt. Hukumnya harus. Sebab bawah ada kasut kulit tinggi. Pakai skirt, ha, tu faham. Eh, mana pakai skirt pula? Ha, skirt tinggi, pakai. Sebab pergunungan, takkan nak kemaratung orang gunung. Walau telogoh gitu. Jadi kasut kulit dia tinggi dan skirt dia sekat lutut. Nampak? Tak nampak bawah, ditutupi oleh kulit bulu, atas pakai skirt. Nama skirt, tapi tutup aurat tak? Tutup aurat. Ini dah kita faham, bukan nama. Nah, ini banyak. Bahas kata comel dah, tapi nampak juga. Jadi pakai tudung atas, lengan pendek. Lengan pendek. Pakai tudung ni, lengan pendek kat ni. Nak naik kereta, boleh tahan kira, naik bah. Kombor. Naik bah. Walau kalau duduk, dah berdiri pegang gitu. Nah, kita duduk main iPad sebelah. Aduh. Nah. Nah. Tolak tolak mulut tiok pada dia pula. Wallahu a'lam. Hidung pula macam kita sat. Deras sampai bau. Wah, mari kau. Aduhlah. Main serinya main bau dia. Okey. Jadi wow, pemain iPad dalam. Soalan seterusnya. Masa sedang saya baca tahwak, tahwak salah tak? Tahiyat awal. Jadi tahwak dia combine. Salah tak? Tak bagi yang belakang baik dia. Dah salah tak? Jadi tahiyat awal, oh, masa sedang saya membaca tahiyat awal, oh, mikrofon pula. Anak saya yang berumur 2 tahun suka naik atas riba saya. Batal tak solat saya? Dia tengah duduk semayang tahiyat awal, anak naik duduk atas riba. Batal tak solat dia? Jawabnya batal kalau dia terketuk. Okay. Tak ada masalah. Neh, duduk atas riba. Jadi ada orang kata budak adak sunat naik duduk atas kita batal semayang. Tak betul. Yang betulnya yang disebut oleh ulama-ulama, bila anak kita tu dia ada najis, sama ada pada kemaluan dia atau dalam pampers dia atau pada badang dia, kita duduk, dia mari duduk atas kita, nak sama ada dia sunat atau sunat lagi, kita kena akad alih butepi. Kerana menanggung najis. Kalau tak ada najis, tak ada masalah. Pasal budak-budak biasa. Rasulullah SAW bila dia sujud satu hari, mari dia cucu dia, Hasan Husin, naik atas belakang. Nabi nak akad. Takut tak puas main sujud. Nabi jadi imam. Nabi biar duduk atas belakang. Cucu naik. Tengah sujud. Nampak? Tengah sujud, cucu naik atas belakang. Khabar. Jadi Nabi sujud lama. Nak akad takut jatuh budak-budak. Lama sujud. Siapa sahabat kata, apa? Bolok lama nak sujud. Neh, rupanya Husain anak Siti Fatimah khabar atas belakang. Neh, ini kata ulama, dua perkara yang kita ambil. Budak ni tidak ada najis. Neh, bila kita timbang, kita tanggungkan tak ada najis. Yang kedua, tak ada masalah dalam semayang. Bukan kita panggil budak, budak mari duduk atas kita, tak ada masalah. Ini kita ni dalam kehidupan dunia, kita bersolat, anak mari duduk tariba, tak sabar. Binatang pun tak ada masalah. Yang tak boleh, benda yang ada najis.